Adakah anda tahu perbelanjaan purata seisi rumah di Malaysia? Mari bertemu Siti Fatimah dari Sungai Buloh. Dia mempunyai seorang suami dan tiga orang anak. Sebagai seorang suri rumah, dia bergantung sepenuhnya di atas pendapatan suaminya sekitar RM1,100 yang bekerja sebagai dispatch. Disebabkan oleh kenaikan harga global, dia menghadapi kesukaran untuk membeli barang keperluan asas keluarganya. Syukurlah baginya, Kedai Rakyat Satu Malaysia menawarkan sebanyak 250 barangan runcit sehingga 40% lebih rendah daripada harga pasaran. Kini, membeli belah tidak lagi merupakan satu beban bagi Siti. Barangan keperluan asas rumah di sebuah pasar raya besar dianggarkan berharga RM450. Barang-barang serupa ini di Kedai Rakyat Satu Malaysia hanya dianggarkan berjumlah RM300. Itu merupakan penjimatan hampir RM150. Melalui penjimatan ini, Siti dan keluarganya kini boleh mempunyai fleksibiliti kewangan untuk membeli keperluan rumah yang lain. Ini memberikan mereka peluang untuk menjalani kualiti hidup yang lebih baik. Kedai Rakyat Satu Malaysia ditubuhkan bagi membantu meringankan beban golongan berpendapatan rendah di kawasan bandar. Bagi menangani kos sara hidup yang kian meningkat, kerajaan sedar dan akan terus menyediakan bantuan tambahan untuk meringankan beban rakyat. Ini adalah satu inisiatif daripada Program Transformasi Kerajaan. Sila lawati saluran kami di YouTube untuk mengetahui lebih lanjut mengenai inisiatif NKRA lain.